Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan hadis 40 Imam Nawawi, hadis yang ke-29 yang bertajuk Jalan ke Syurga. An Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu qala: Qultu ya Rasulullah, akbirni bi amalil yudakilluni jannat wa yubad wa yubad wa yuba'iduni min Qala laqad sa'alta an azim wa innahu la yassiru ala man yasrahu Allah ta'ala alayhi ta'budu Allah la tushriku bihi syai'a wa kimus salata wa tu'ti zakata wa tusumi ramadhana wa tu hujul bait summa qala ala adulluka ala abwa bil khair sawmul jannatu wa sadaqatu tadfi'ul qati'ata kama yutfi'u ma ma unnar wa salatul rajul lil min jawfil lail summa tala tata nubuhum, junnubuhum anil madaji'i hatta balago yakmalun, malun Summa qala ala akbiruka biraksi amari wa ammudihi wa zurwati sanamihi Kultu bala ya Rasulullah Qala Rasul amari islamu wa ammuduhu salatu wa zurwatu Sanamihi al-jihad Summa qala ala akbiruka Bimilaki zalika kullihi Kultu bala ya Rasulullah Fa'aqaza bilisanihi Suma kola kuffa alaika haza Kultu ya Nabi Wa inna lamu akazuna bima nak takallamu bihi saki sakilats ummaka Wa hal yakubun nasa Fil nar ala waju ihim aw ala mana kirihim ila hasa idu al sinat him rawahu al tarmizi wa qala hadithul daripada sayidina muaz bin jabal radhiyallahu anhu berkata Aku bertanya, wahai Rasulullah, beritahulah kepadaku amalan yang dapat memasukkan aku ke dalam syurga dan menjauhkan aku daripada neraka. Baginda SAW bersabda, Sesungguhnya kamu telah bertanya tentang perkara yang amat besar. Namun sebenarnya ia mudah bagi siapa yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu Kamu menyembah Allah taala, tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun, mendirikan solat, mengeluarkan zakat, berpuasa pada bulan Ramadan dan mengerjakan haji di Baitullah. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda Mahukah aku tunjukkan kepadamu pintu-pintu kebaikan? Puasa itu perisai, sedekah itu menghapuskan dosa sebagai bagaimana air memadam api dan solat seorang yang didirikan pada tengah malam. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam menerangkan fadilat solat malam dengan membaca ayat yang bermaksud mereka menjauhkan diri mereka daripada tempat tidur. Sedikit sangat tidur kerana menunaikan solat tahajud dan amalan soleh. Mereka berdoa kepada Tuhan dengan rasa takut akan mengkemukannya dan ingin memperolehi lagi keredoannya. Dan mereka membelanjakan seharian daripada rezeki yang kami berikan kepada mereka. Maka tiada seorang pun yang mengetahui balasan yang disediakan yang telah dirasakan untuk mereka tentang segala jenis nikmat yang amat indah dan mengembirakan hati sebagai balasan bagi amalan soleh yang dilakukan oleh mereka. Al-Sajdah 16 hingga 17. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mahukah aku beritahu kamu tentang asas bagi segala urusan agama, tiangnya dan kemuncaknya?" Aku berkata, "Bahkan beritahulah wahai Rasulullah." Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asas bagi segala urusan ialah Islam, tiangnya ialah solat dan kemuncaknya ialah jihad." Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Maukah aku beritahu kamu tentang perkara teras bagi semua perkara ini?" Aku aku berkata, "Bahkan beritahulah wahai Rasulullah." Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam memegang lidahnya yang mulia lantas bersabda, "Tahanlah lidahmu ini daripada membinasakanmu." Aku berkata, "Wahai Nabi Allah, adakah kita pasti akan dihukum akibat perkara yang kita tuturkan?" Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda bertuah kamu sebenarnya hasil tu, tuayan lidah manusia itulah yang banyak menghumbankan mereka ke dalam neraka dalam keadaan muka terlekup. Hadis ini riwayatkan oleh Imam At-Tirmizi beliau berkata hadis hasan sahih.